Auz billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada sesi ini sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam uh, tadabbur harian insyaallah. Uh, hari ini kita akan mentadabbur daripada muka surat 122 eh insyaallah muka surat 122. Uh, iaitu daripada surah Al-Ma'idah ayat 83 sehingga ayat yang ke-89. Ayat 83 sehingga ayat 89 daripada surah Al-Ma'idah iaitu muka surat kita 122. InsyaAllah, jadi uh, seperti biasa, insyaAllah kita akan mulakan sesi kita ini dengan sedikit membaca daripada uh, ayat yang di, uh, terpapar uh, di dalam uh, muka surat ini, insyaAllah. Dan kemudian kita akan melihat... Uh, pengertian serba sedikit eh, secara ringkasnya dan juga pemahaman secara ringkasnya dan juga pengajaran secara ringkasnya daripada muka surat 122 ini insyaallah a'udzubillahi <Sessperses> minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wa iza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq yaquluna Rabbana amanna faktubna ma'asyahidin Sadaqallahul azim Alhamdulillah Hari ini kita menyambung lagi Apa yang telah disebutkan oleh Allah SWT Di dalam muka surat 121 Dalam sesi sebelum daripada ni Jadi ia adalah sambungan Jadi kalau kita insyaAllah Kalau kita rasa macam uh, apa ni nak, nak melihat kepada sambungannya jadi insyaallah sila lihat kepada muka surat 121 dan sahabat-sahabat semua boleh melihat insyaallah mendengar sesi kita dalam uh, rakaman sebelum daripada ni insyaallah. Jadi dalam muka surat ini uh, Allah Subhanahu Wa Taala menyambung tentang sifat uh, ataupun manusia-manusia ya. -manusia, eh. Allah Taala telah bahagikan manusia ini dari segi uh, penentangan mereka ya. Eh kepada Islam, kebencian mereka kepada Islam, kejahatan mereka kepada Islam dalam tiga martabat ni, eh, tiga jenis ni. Eh. iaitu Allah Taala telah senaraikan. Yang pertama sekali top eh, latajdanna dan nas. Orang-orang yang paling sekali memusuhi Islam, Allah Taala letakkan iaitu orang-orang al-yahud. Dan kemudian yang kedua bawah ini adalah orang-orang musyrik. Dan kemudian yang ketiga ialah orang-orang Kristian. -orang, uh, jadi kemudian Allah Subhanahu Wa Taala telah menceritakan uh, kepada kita eh uh, kenapa orang-orang Kristian -orang ni berada di tingkat bawah eh maknanya dari segi penentangan mereka kepada Islam ni agak rendah sikit eh? uh, ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan. Uh, jadi insya-Allah eh sebelum daripada kita terus ni uh, sila maklumkan eh uh, beri feedback eh terhadap suara dan juga uh, gambar kita pada uh, sesi ini jadi uh, seterusnya Allah Subhanahu Taala sebutlah pada muka surat ini Allah Taala sebutkan kerana sebahagian daripada mereka ini ada qisisin dan juga ahbar dan juga rohban. Uh, rohban minta maaf rohban dan juga qisisin iaitu di kalangan orang-orang Kristian -orang ini ada orang-orang yang memang mereka ini memberikan seluruh waktunya adalah untuk berada di satu tempat yang mana mereka ini uh, mengabdikan diri Ha, kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak menghiraukan orang lain eh. ha, tidak menghiraukan manusia, tak menghiraukan dunia dan sebagainya jadi mereka menjadi itu yang kita sebutkan. Ha, jadi di negeri Arab banyak ini ha, ni iaitu orang-orang Arab dulu sebelum daripada Nabi Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam ada di kalangan mereka ni yang merupakan orang-orang Kristian -orang yang mereka tinggal di padang-padang pasir ni, ha, tinggal jauh daripada orang ramai ni, tinggal di bukit-bukau sebagainya. Ah ha, sebagaimana yang apa ni yang berlaku uh, bila kita baca sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam masih kecil eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengikuti bapa saudaranya eh, pergi ke Syam eh, dan sampai ke satu, satu tempat tu nama dia Basra, di sana dia jumpa kan Basra yang duduk bawah pokok kemudian ada duri makan dan sebagainya tu. Ha, iaitu tu ha, tempat tu tu ha, jadi tempat tu maknanya ada seorang ruhban daripada orang Kristian eh, ha, yang berada di situ jadi dia lah yang memesankan bahawa di Syam nanti jangan bawa lah ini budak ini sebab nanti kalau kamu bawa ke sana uh, nanti kamu akan gini-gini dan sebagainya lah. Jadi okey. Kita sebut kita sambung cerita eh, tentang bagaimana kan Allah Subhanahu taala sebut kan orang-orang Kristian -orang ni sebahagian daripada mereka ni, ni sangat bagus eh. Jadi Allah tak sebut sini wa iza sami'u. Apabila mereka ini mendengar mana sebahagian daripada orang-orang Kristian -orang ini. Apabila mereka ini mendengar ma unzila ilal rasul iaitu al-Quran. Jadi disebutkan menurut setengah riwayat bahawa cerita ini iaitu seperti disebutkan dalam tafsir al-Khazin iaitu disebutkan satu riwayat uh, yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i bahawa ayat ini dikatakan turunnya menyebutkan tentang An-Najashi. An-Najashi ha, di, di Habasyah tu tempat sahabat-sahabat semua pergi berhijrah tu pada tahun yang kelima lima kenabian eh bukan lima hijrah lima kenabian jadi dia ni adalah seorang yang sangat lembut hatinya dan Allah Ta'ala sebutkan ayat ini dikatakan oleh setengah ahli tafsir berkaitan dengan Najasyi iaitu apabila mereka ini mendengar ayat Al-Quran ma'un zila ila rasul iaitu Quran tara'a ayunahum kamu akan dapati kamu dilihat ayunahud dalam bahasa arab uh, ada perkataan ain eh, ain ain ini ialah nilah mata kan mata kan tetapi dalam bahasa arab juga uh, ain ini dia boleh merifer kepada mata air bukan mesti mata ni mata air tu iaitu mata air di padang pasir di mana-mana kan keluar air tu daripada bumi tu daripada bukit tu itu nama dia mata air jadi apabila dijamakkan kata plural eh kata plural ha kata singular ain tapi bila plural kalau air mata air tu maka dia tak sebut sebagai ayun dia akan sebut uyun ha, jamak dia tu nampak dia jadi berbeza kan jadi uyun tu artinya lah mata air mata-mata air artinya tapi bila mata ini banyak mata ini nama dia ialah ayun ha, walaupun uh, singular dia sama eh, singular dia ainun jadi Allah SWT sebut sini kamu akan melihat mata-mata mereka ini tafidu minad dam'i Bahasa Melayu kita kata bergenang dengan air mata maknanya. Keluar air mata. Ha. Mimma arafu minal haq. Kenapa uh, mereka ni bergenangan air mata? Kerana mimma arafu minal haq. Kerana mereka tahu kebenaran. Jadi erti-ertinya Allah SWT sebut di sini bahawa orang-orang kafir, orang Kristian, orang Yahudi sebenarnya tahu yang mana benar, mana salah kan. Tetapi pendeta-pendeta mereka yang membaca kitab Taurat yang membaca kitab Injil ini mereka kebanyakan yang menyembunyikan dan selepas tu bukan hanya menyembunyikan merubah apa yang ada di dalam Taurat dan juga merubah apa yang ada di dalam Injil itu supaya apa? supaya pengikut-pengikut ni orang-orang bawahan orang-orang biasa ni yang tak tahu Injil tak tahu Bible hanya tahu baca lah kan eh yang baca Taurat sahaja ni tapi tak tahu ni jadi menyebabkan mereka ni pun tertipu Ha, tak tahu apa yang betulnya. Jadi orang-orang ni yang tahu ni Allah Subhanahuwataala kata arafu minal hal. Mereka sebenarnya tahu. Tahu yang mana benar, mana salah. Jadi sebab itulah bila mereka baca ni, mereka dengar, "Ish, betul." Sepijik dengan apa yang ada dalam kita asal kita. Ha, yang belum diubah. Quran ni. Jadi sebab itulah sebahagian besar daripada mereka telah beriman. Jadi ramai orang-orang Kristian ini telah beriman sebenarnya. Dia berbeza dengan orang Yahudi. Ha, orang Yahudi walaupun tinggal di Madinah Orang Kristian tak ada tinggal di Madinah. Orang Yahudi tinggal di Madinah walaupun lama. Mereka bukannya nak beriman. Mereka bahkan banyak buat-buat perangai lagi kan. Memerangi Nabi SAW. Kalau dalam sejarahnya, tak ada orang-orang yang daripada kawasan Arab ni, yang original, yang Kristian, yang mereka ni memusuhi Nabi ataupun memerangi Nabi yang memerangi selepas daripada itu ialah selepas daripada mereka ni bukan Nasara jadi tapi mereka mendakwa jadi Nasara iaitu orang-orang dari -orang Byzantine time daripada jauh daripada kolonialisme dan penjajahan dan sebagainya itu cerita lain ini ni cerita orang-orang Arab yang asal yang agama Kristian majoriti mereka ni adalah beriman seperti di daripada Najran seperti daripada Ghassan dan sebagainya jadi seterusnya Allah SWT sebut sini kan iaitu yaquluna mereka akan berkata mereka kata apa? Rabbana amanna. Ya Allah kami beriman ya Allah. Ha faqtubna. Oleh kerana itu mereka mohon kepada Allah faqtubna ya Allah tuliskanlah kami ma'asyahidin bersama-sama dengan orang yang menjadi saksi. Menjadi saksi itu maknanya orang yang muqarrabin, orang-orang yang tahu orang yang membenarkan. Asyahidin itu maknanya membenarkan. Ha, kalau kita makna saksi kan maknanya menyaksikan tapi maknanya menyaksikan menyaksikan tentang kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beriman dengan Nabi Muhammad dan beriman dengan al-Quran. Seterusnya, seterusnya Allah Subhanahu taala kata ceritakan tentang bila mereka ni bersifat macam ni, adalah di kalangan orang-orang ni yang tak setuju kan. Eh. orang Yahudi ke ataupun orang Kristian sendiri ke yang dia kata ayu'ibuhum maknanya yang apa yang mempermain-mainkanlah mereka ataupun apalah kamu ni apalah kamu ni beriman dengan Muhammad ni pula beriman dengan Quran ni pula beriman dengan apa yang diturunkan tu macam-macam lah ha, adalah orang kutuk mereka ni apabila ada sebahagian daripada mereka ni yang beriman jadi apabila orang kutuk mereka ni apa yang mereka buat ni eh? apa mereka kata mereka pun katalah perkataan ni وَمَا lana, lana la nu'minu billahi kenapa kami uh, apa ni tak, tak beriman dengan apa? dengan Allah bukan kita beriman dengan Allah juga kan dan dia bawa Allah juga kan Muhammad ni bawa Allah kemudian wa ma ja'ana minal haqqi sedangkan benda ni dah benar dah apa yang datang daripada Allah dengan Allah dan kemudian apa yang telah Allah Taala bawa datang melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Muhammad ini dan benda tu adalah benar wa natma'u an yudkhilana rabbana ma qaumis kenapa kami tak nak dia kata kami natma' kami kenapa kami tidak beriman kenapa kami tidak nak bahawa Allah Subhanahu Taala ni memasukkan kita, Tuhan kita ni masukkan kita bersama dengan as-solihin, ma'as-solih, ma'al qaum as-solihin, bersama dengan kaum soleh. Siapa kaum soleh ni? Kaum soleh ni iaitu umat Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah jadi mereka ni ni uh, peliklah kan jawab balik kepada orang yang mempermainkan mereka yang mengutuk mereka tadi tu kan kenapa kita tak boleh nak beriman sepatutnya kita beriman lah dengan Allah dengan apa yang dibawa oleh Allah ni dan sepatutnya kita nak untuk masuk syurga ha, jadi apabila seorang tu ikhlas sebenarnya kalau dia benar-benar ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala akan beri petunjuk kepada dia tapi kalau orang tu ada kepentingan-kepentingan lain Allah subhanahu wa ta'ala tak akan beri petunjuk kepada dia jadi jaga-jagalah kan untuk kita juga Allah ta'ala nak ceritakan bahawa pentingnya kita ini ialah bila kita nak satu benda memang ikhlas jangan kerana nak satu satu benda yang lain kalau kita ikhlas Allah Ta'ala akan tunjuk kita kalau kita baca ihdinas siratal mustaqim dengan ikhlas memang kita nak supaya Allah Ta'ala tunjukkan kita kita Allah Ta'ala akan tunjukkan kepada kita jalan yang benar seterusnya Allah Subhanahu Ta'ala kata ayat 85 eh fa asabahumullah ini adalah hadiah daripada Allah mana Allah Subhanahu Ta'ala pun berilah kepada mereka keistimewaannya kurniaannya iaitu apa fa asabahumullahu bima qalu hasil daripada kata-kata mereka keinginan mereka keikhlasan mereka itu dan apa ni ke kesabatan mereka itu maknanya sahabat, sabat terus berpegang teguh eh, dengan apa yang mereka telah beriman tu Allah Subhanahu taala kata fa asabahumullah Allah taala beri pahala kepada mereka Allah beri ganjaran kepada mereka apa dia ganjaran dia hasil daripada bima qawlu hasil hasil daripada apa yang mereka katakan itu Allah Taala kata bagi jannatin tajri min tahtihal anhar syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai Khalidina -sungai, fiha mereka dapat masuk syurga dan kemudian dapat kekal di dalam syurga itu jadi orang yang uh, asalnya Kristian kemudian bila datang Nabi Muhammad kan kemudian mereka ni beriman asalnya Yahudi seperti Abdullah bin Salam kemudian tiba-tiba Uh, datang Muhammad dan datang Nabi Muhammad mereka pun beriman mereka ni Allah Ta'ala bagi keistimewaan dia dapat dua dua gandaan yang ganda apa kan pahala di sana dan juga pahala di sini tapi kalau mereka tidak beriman maka mereka akan dapat bala daripada Allah SWT iaitu neraka sebab apa? dah cerita dah kepada kamu dalam Taurat kamu sepatutnya lebih cepat beriman daripada orang-orang musyrik tu daripada orang-orang Mekah yang tak ada agama tu yang sebab berhala kamu ni sembah Allah kenal Allah tapi kenapa bila Nabi Muhammad SAW datang kamu ni tak, tak nak percaya ha, jadi Allah Ta'ala gandakan pula eh, kejahatan mereka kan. sebab itulah mereka dapat eh, ghairil mardubi alaihim walam dapat nah, setiap hari kita akan baca doa kepada mereka ni sesat dan Allah Ta'ala murka sesat Allah Ta'ala murka kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wazalika jazaul muhsinin begitulah balasan untuk orang-orang muhsin muhsin orang-orang yang baik ha, kalau dia tu ikhlas seorang yang ikhlas nakkan kebenaran maka Allah Ta'ala kenamakan dia tu muhsin begitulah juga kita kan kalau kita ni ikhlas nak sesuatu kebaikan dengan betul-betul nak kan kemungkinan kita kemungkinan kita ni kemungkinan kadang-kadang ada juga melakukan kesilapan-kesilapan tapi hati kita ni benar kan hati kita ni ikhlas hati kita ni takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan gelar kita sebagai orang-orang yang muhsin eh muhsin eh maknanya walaupun kita ada sedikit-sedikit kejahatan yang kemungkinan kita lakukan kan tetapi yang penting kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah taala kata dalam ayat 86 wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaiika ashabul jahim terbalik daripada tu sebalik daripada tu kalaulah kata ha, iaitu orang-orang yang kafir pula dan bukan kazabu bukan sahaja kafir ha, dia bukan sekadar dia sendiri itu kafir tapi dia pula kazabu mendustai mengatakan bahawa ni bohong Muhammad ni bohong dan sebagainya orang-orang yang macam tu Allah Ta'ala kata ulaika ashabul jahim dia adalah balasan dia adalah jahim jadi maknanya terbalik kan Allah tak sebut kan terus kan kalau kamu tak beriman Gini kena. Kalau kamu beriman, Allah Ta'ala beri macam-macam. Tapi kalau kamu beriman, eh, kamu tak beriman, Allah Ta'ala ni kena dia. Iaitu apa? Ashabul Jahim. Kita sudah sebut sebelum daripada ni. Kenapa dia gunakan perkataan Ashab? Ashab ni maknanya tuan punya. Tuan punya Jahim. Tapi bukan maksud tuan punya. Maksudnya ialah asal sahibah tu maknanya ialah yang bersama sentiasa. Maknanya yang melekat di situ. Ha, yang tak boleh berpisah. Jadi maknanya Allah Taala memberi gambaran kepada kita bila Allah Taala kata ashabul jahim Artinya orang yang tak terpisah daripada jahim tu. Dia akan melekat pada jahim tu, melekat pada neraka tu. Kemudian selepas daripada tu kita masuk pula kan penceritaan pula iaitu tentang rahbaniyah ini. Nah rahbaniyah ialah salah satu sifat daripada sifat iaitu yang dilakukan oleh orang-orang Kristian ni. Mereka ni biasanya tinggalkan eh, dunia kan... Pergi jauh daripada dunia, jauh daripada manusia... Mereka ni duduk bertapa, jauh daripada orang ramai dan sebagainya... Meninggalkan apa-apa yang memang Allah Ta'ala halalkan untuk mereka tapi mereka tinggalkan... Jadi perkara ini kadang-kadang juga dia telah apa ni kita kata... Ter... apa ni... ter... ter, ter terbawa-bawa... Ha, kepada orang Islam ni... Eh. Ada juga orang Islam yang macam ni... Sebab mereka ni kadang-kadang... Sebab tengok Nabi Muhammad SAW kan ada kisah ni lah kisah yang diceritakan mengenai dengan ayat ini iaitu ayat 87 ni iaitu ada sekumpulan para sahabat ni ni mereka ni telah pergi tiga orang sahabat pergi ke rumah Nabi SAW bertanya Aisyah bagaimana amalan Nabi jadi Nabi SAW, Aisyah pun berceritalah tentang amalan Nabi begini dan begini dan begini jadi mereka pun bertiga ni mereka rasa kita ni rendah martabat kita daripada Nabi tapi amalan kita macam sikit sepatutnya kita kena buat ha, ni anggapan mereka kita kena buat lebih daripada apa yang dibuat oleh Nabi jadi bersumpahlah tiga orang tu seorang bersumpah tak akan kahwin seorang lagi bersumpah tak akan makan dia nak berpuasa je dan seorang lagi bersumpah dia tak akan tidur dia nak kiamul layan sahaja setiap malam dia nak solat sahaja tak nak tidur jadi apabila Nabi SAW mendengar kata-kata mereka ini maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam panggil mereka dan ceritakan kepada mereka kan aku adalah sebaik-baik kamu begitulah kan seterusnya jadi boleh baca refer kepada hadis yang penuh uh, tentang perkara ni tapi jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata faman ghariba an sunnati falaysa minni siapa yang tak suka kepada sunnah aku cara hidup aku bagaimana perjalanan yang aku lakukan yang aku laksanakan maka dia bukan daripada umatku jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini dalam ayat ni maka kan turunlah ayat ni nak berceritakan ulama kata ada kaitan dengan peristiwa ini jadi Allah Taala kata apa ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman eh. wahai orang-orang yang beriman ha, Allah Taala kata la tuharrimu jangan kamu mengharamkan jangan kamu mengharamkan thayyibati ma ahallallahu lakum tu yang pertama kan jangan kamu haramkan apa yang telah Allah Allah halalkan untuk kamu Allah halalkan apa? Allah halalkan apa sahaja kan. Kebaikan-kebaikan benda-benda yang yang haram dah ada dah senarai dia. Tapi yang har, yang halal semua benda yang lain daripada itu adalah halal. Jadi oleh kerana itu siapa nak makan silakan. Selagi mana tidak membazir, selagi mana tidak melampau, selagi mana silakan. Jangan orang yang tak suka tak apa. Tapi jangan dia kata tak boleh. Jangan dia kata eh, ini tak boleh, aku tak nak mengharamkan kepada diri sendiri, mengharamkan kepada orang lain. Tak boleh. Orang nak silakan eh asalkan jangan melampau jangan membazir dan sebagainya janganlah sampai makan jamuan kan ha, jamuan apa ni makan makan uh, di restoran katakan satu orang berapa seribu ha, itu dah melampau kan itu dah melampau kan kalau seribu tu kan sebagai contoh lah seorang seribu kan ada orang sampai makan ni kan makan tiga orang empat orang lima puluh ribu Itu ha, dah melampau tu kan jadi kita nak cerita sini tak melampau makan biasa kan biasa kan yang halal silakan jadi Allah Ta'ala kata jangan kamu haramkan apa yang Allah Ta'ala halalkan eh tak nak makan sudah kan tapi untuk diri kamu sendiri pun untuk orang lain pun kamu jangan kata haram kemudian Allah Ta'ala kata wala ta'tadu ta jangan kamu melampau maksud melampau sini ialah tajawazu amrul, amrullah kamu melampaui apa yang Allah Ta'ala suruh Allah Ta'ala sebutkan apa Allah Ta'ala kata nak makan makan kulu wa makan tapi jangan tusrifu jangan kamu melampaui jadi Allah SWT kata wala ta'tadu ta di sini eh jangan kamu haramkan dan kemudian jangan kamu melampau-lampau nak kata haram-haram pula macam tadi lah lelaki tadi kan tidur tak apa tidur Nabi tidur dan sebagainya kan jadi tidur tak jadi masalah bekerja tak jadi masalah kan nak berkahwin tak jadi masalah kemudian tak berpuasa ke tak jadi masalah nak makan tak jadi masalah kan cuma ha, jangan melampau kalau jangan melampau ni maksudnya janganlah hari bulan Ramadan pun nak tak puasa juga tak boleh lah kan eh jadi orang nak puasa Isnin Khamis silakan. Sangat-sangat bagus kan. Orang nak semayan duha, nak semayan malam, nak semayan apa, silakan. Tapi jangan kata bahawa orang yang tak semayan tu, apalah kamu ni tak semayan dan sebagainya kan. Nak suruh kebaikan, okey. Tapi nak mengharamkan, nak menghalalkan satu benda yang Allah telah haramkan, nak mengharamkan apa yang Allah telah ta halalkan, tak boleh. Wala <toséc> ta'tadu. Kemudian, Inna Allah la yuhibbul Allah bagi sebab. Allah tak suka kepada orang Muqtadin. Orang melampau Allah Ta'ala tak suka. Seterusnya Allah Subhanahu taala pun sebut kan. Nak katakan, nak tambah lagi sambung lagi ni. Kulu wa kulu dah makanlah mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Maka makan, makan. Makan apa yang Allah Taala telah beri rezeki kepada kamu. Ha, halalan tayyiba dengan syarat benda tu adalah halal dan benda tu baik. Benda tak baik walaupun halal pasir batu kan tak halal tak tak tak, tak halal tapi itu tak baik ataupun makanan-makanan yang ada macam-macam lah kan eh kemikal-kemikal uh, yang mungkin memudaratkan jangka panjang dan sebagainya maka janganlah makan eh ha, kalau dah terang-terang macam tu ha, seterusnya Allah kata watakullah yang penting kamu takwa kepada Allah allazi antum bihi mu'minun yang kamu semua beriman dengannya beriman dengan Allah subhanahu wa ta'ala seterusnya Allah subhanahu wa ta'ala pun sebutlah tentang aiman sumpah aiman ni sumpah sebab apa? Ha, dikatakan ada kaitannya dengan ayat yang kita bacakan di atas tu. Ada sahabat setengah sahabat ni dia bersumpah. Bersumpah tak nak buat ni, tak nak buat ni. Ayat ni umum eh. Tapi ada kaitan sikit lah dengan apa yang kita bacakan tadi. Iaitu, setengah daripada sahabat ni dia bersumpah tak nak makan, tak nak minum. Contoh eh, ada yang macam tu. Ada yang tak nak tidur, ada yang tak nak berkahwin dan sebagainya. Jadi, bila bersumpah, bila Allah Ta'ala sebutkan ni, tak betul macam tu. Jadi, boleh tak mereka ni nak batalkan sumpah eh? Ha, jadi Allah Subhanahu Taala pun ceritalah kan boleh batalkan sumpah tak mengapa. Sumpah ni tak jadi masalah sebenarnya kan. Dengan syarat apabila orang tu bersumpah tak nak buat satu benda dan kemudian dia nak batalkan sumpah dia dengan bayar kifarat eh. Dia dipanggil kifarat sumpah. Eh. Maksudnya, bila dia bayar kifarat sumpah dia langgar sumpah dia tu maka dia boleh ubah baliklah di masalah macam batalkan sumpah dia tu balik. Cancel balik, cancel sumpah tu. Allah Subhanahu Taala kata sini la yu'akhizukumullahu billaghwi aymanikum. Allah tak ambil kisah Allah tak ambil dosa ke atas orang-orang yang mana bilarwi fi aimanikum dipanggil sumpah sumpah apa ni? sumpah yang mana? yang terlepas ke ha, ni ada banyak jenis sumpah kan jadi insyaAllah kan pendetailan tentang sumpah ni sahabat-sahabat semua boleh refer lah ha, dalam bak sumpah, ada memang bak khusus eh, di dalam kitab-kitab fiqah kitab fiqah syafi'i kita pun ada banyak cerita pasal sumpah ni iaitu kadang-kadang ada orang terlepas sumpah dia, terlepas ni eh tercakap wallahi tallahi demi Allah ha, ni kalau kita orang Melayu jarang lah sikit kan demi Allah kita ni orang Melayu macam-macam kan rekok lah sekeh ke kepala lah macam-macam kan nah, itu orang Melayu tapi kalau orang Arab wallahi wallahi tu biasa ha, utama ha, di negeri Arab lah di Mesir di mana-mana kan ha, itu biasa dia aku cakap jadi kadang-kadang mereka ni bukan nak macam tu bukan nak sebut sumpah tu tapi tersebut ha, itu maksudnya larwifi aimanikum ni jadi Allah Ta'ala ambil kisah tak? Allah Ta'ala ambil dosa tak? Kalau macam tu terlepas tercakap begitu, tak. Allah Ta'ala kata tak. Allah Ta'ala ni maha pengampun. Jadi Allah Ta'ala kata, Walakin yu'akhizukum bima aqtumul aiman. Tapi Allah Ta'ala ambil kisah ni, ambil kira, dosa pahala ni kan, kalau kamu langgar sumpah tak langgar sumpah ni, apabila kamu buat benda tu dengan aqt, aqtumul aiman maknanya kamu betul-betul dengan penuh hati maknanya kamu faham dan kamu memang nak bersumpah. Ha, dengan iringan hati kamu kan eh? ha jadi ada dua bacaan sini ha kiraat dia ada aqattumul aiman ada aqattum aqattum dengan panjang tu kan ha, tu kan itu tak apalah kiraat takut kita dengar-dengar kan ada orang baca jadi itu adalah kiraat kiraat yang yang apa eh jadi bima aqattumul aiman jadi kalau orang macam tu macam mana dia nak dia nak kafar makna dia nak batalkan sumpah dia jadi ulama kata fa kafaratuhu ah ha, ni banyak penjelasan ulama sini bagaimana kafarah ya Allah Taala sebut di sini tetapi penjelasan dengan detail ni ada sedikit berbeza ulama lah kan. Eh? Terutama mazhab Hanafi. Ah ha, tu utama mazhab Hanafi. Eh. Mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Maliki kadang-kadang dalam isu ni banyak sependapat. Tapi mazhab Hanafi dia berbeza sikit. Kita sebutkan lebih kurang eh Allah Subhanahu taala sebut ni fakaffaratu kifaratnya ialah apa? Ita'amu asharati masakin. Yang pertamanya beri makan kepada 10 orang miskin. Berapa banyak? Ada setengah kata satu cupok lah kan. Setiap orang satu hari. Boleh tak beri kepada satu orang, satu orang selama sepuluh hari? Bukan dia bagi sepuluh orang dalam satu hari tu. Bukan. Tapi satu orang dia bagi hari ni, esok. Dia bagi satu, satu. Dia bagi orang yang sama. Boleh tak? Mazak Anafi kata boleh. Tapi mazak syafi'i tak boleh. Mazak syafi'i mestilah orang yang berlainan sepuluh orang. Yang gitu. Itu sebagai contoh lah kan perbezaan pendapat. Min awsati ma tuta'imuna ahliikum. Itu maka apa yang nak beri kepada orang miskin tu nak memberi makan apa iaitu Allah SWT kata daripada pertengahan apa yang kamu beri makan kepada keluarga kamu jadi maksud pertengahan ini ulama-ulama pun berbeza pendapat juga ha, jadi dalam mazhab syafi'i ha, dia kata ialah maksud awsat ni aqsid aqsat wa aglab kebiasaannya dia tak boleh yang rendah ha, kadang -kadang kita makan makanan katakan grade A grade A grade A kadang-kadang makan grade C kadang-kadang tak boleh ambil yang grade C Ha, gitu. Kena ambil yang biasa ni. A, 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 A. Ha, gitu kan. Ha, dan kalau nak beri, wajib tak boleh makan yang atas. Yang paling tinggi. Kadang-kadang makan A, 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 A plus plus. C. Lepas tu A, A, A balik kan. Tak, tak perlu yang atas. Tak perlu. Yang bawah tak boleh. Ha, bukan <coughs> tak dibenarkan. Tapi yang ambil yang pertengahan. Eh, gitu kan. Jadi itu nama. Aw sati ma tu ta'imu na ahlikum. Daripada makanan yang pertengahan. Daripada kamu beri makan kepada family kamu. Ha, keluarga kamu ataupun tu nombor satu cara dia ataupun kiswa tuhum beri pakaian apa maksud pakaian ni pakaian lengkap ke bagaimana serban termasuk jubah dan sebagainya ha, itu pun perbezaan pendapat ulama lah yang panjang yang kita tak ceritakan di sini jadi pilihan yang kedua beri pakaian au tahrirul raqabah ataupun memerdekakan seorang hamba seorang hamba tu Islam ataupun tidak menurut mazhab syafi'i mestilah Islam hamba Islam eh mazhab maliki pun macam tu juga mengikut mazhab hanbali pun macam tu juga mengikut hanafi dia tak perlu tak perlu islam eh? orang uh, hamba islam ke hamba tak islam ke boleh itu kata siapa hanafi tak apa itu mazhab uh, perbezaan mazhab jadi ada tiga pilihan sekarang ni sama ada memberi makan kepada 10 orang sama ada memberi pakaian kepada 10 orang atau memerdekakan seorang hamba famal lam Yajid kemudian Allah Taala kata kalau tak dapat tak dapati ha uh, ini nama dia tak dapati tu macam mana pula tak dapati ni tak mampukah tak ada hamba tu ataupun bagaimanakah ha, tak cukup harta nak bagi makan ke dan sebagainya ha, itu banyak perbincangan ulama lagi insyaAllah kan sahabat-sahabat semua boleh refer ke dalam buku-buku fiqh eh, yang menceritakan perkara ni kemudian Allah SWT kata famallam yajid siapa yang tak dapati tak boleh dapati perkara yang disebutkan tadi fasyamu salasati ayam hendaklah dia puasa tiga hari tiga hari ni berturut-turut atau tidak perbincangan ulama lagi kan Ha, dalam mazhab syafiq tak wajib berturut-turut tu dalam mazhab syafiq ni lah kan ha, jadi uh, ada macam-macam pendapat lah uh, di sini ini, kita tak nak jelaskan lah sini kan kemudian Allah Ta'ala kata zalika kafaratu aimanikum itulah semua itulah cara nak kafarah kepada aiman kamu apabila kamu ni nak buat satu benda dan kemudian kamu nak tarik balik maka kafarat dia macam tu eh kafarat dia cara bayar dia macam tu iza halaf tum apabila kamu telah bersumpah kemudian Allah Ta'ala kata Tengok Allah, iringan Allah SWT kata Wahfazu Wahfazu aimanakum Wahfazu aimanakum Makna terjemahannya Jaga-jagalah Sumpah kamu Apa maksud jaga-jaga sumpah kamu ni? Ada macam-macam pendapat juga eh? Yang pertama ialah Maksud yang pertama Ulama kata Jaga-jaga Jaga jangan langgar Bila kamu bersumpah Kena jaga betul-betul Soalnya macam kita buat pagar kan Kita buat pagar Janganlah langgar pagar tu Ha, kita buat sempadan jangan langgar sempadan tu jadi kita dah buat sumpah jangan langgar sumpah tu jangan merendah-rendah mempermaik meremeh remehkan tak kan jaga sumpah kamu tu satu pendapat ada pendapat ulama lain kata wahfazu aimanakum artinya ialah jangan banyak bersumpah-sumpah kau nak bersumpah ni pada perkara-perkara yang besar saja ha, yang betul-betul perlu kepada sumpah jangan asyik-asyik bersumpah wallahi demi Allah saya nak makan nasi lemak pagi ni takkan yang tu pun nak bersumpah kan Wallahi demi Allah saya nak makan nasi dagang kata orang terengganu Wallahi saya nak minum air lah sekejap lagi tak perlu bersumpah kan yang tu, kan? maknanya kan begitulah nak ceritanya ialah perkara-perkara yang besar betul di mahkamah ke dan sebagainya yang mendakwa tu sebagai contoh lah kan ulama-ulama eh? sebut kan itu maksud wahfazu aimanakum kazalika yubayinullahu lakum ayatihi Allah Ta'ala kata Macam itulah Allah Ta'ala ceritakan Kepada kamu Hukum-hukum dia La'allakum tashkurun Supaya kita semua ni Bersyukur eh, Supaya kamu ni bersyukur Kepada Allah swt. Jadi supaya kita ni jelaskan Kalau tak Kalau Allah Ta'ala tak ceritakan nanti semua jadi kebingungan orang Islam kan bingung ini, apa ni apa maksud dia ni apa maksudnya apa macam mana nak buatnya jadi Allah Taala jelaskan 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 kan kalau ada yang Allah Taala tak jelas tak ada dalam Quran Nabi sallallahu alaihi wasallam akan jelaskan kepada kita jadi setakat kelas saja insya-Allah sesi kita pada hari ini moga-moga Allah Subhanahu wa taala akan berikan kefahaman kepada kita serba sedikit insya-Allah dengan usaha kita yang sedikit ini dan teruskan insya-Allah untuk mempelajari al-Quran muka surat 122 hari ini Selepas ni insyaAllah ha, Kita akan sambung lagi Dengan satu Dua tiga InsyaAllah Dan jangan lupa InsyaAllah doakan dan juga share Untuk semua sahabat-sahabat kita yang lain yang tak bersama dengan kita hari ni moga-moga mereka dapat link ni mereka klik sekali kan tak kira letakkan dalam IG dalam WhatsApp mudah saja kan mudah saya akan copy paste letak je dalam WhatsApp kita dalam Telegram kita kan dalam group kita mana-mana orang klik kita dapat pahala insyaAllah mudah saja kan Wallahu a'lam bisawab aku lukau li azawak astagfirullahalazim li warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم ولا أصر إن الإنسان لفي خص إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر